8 Januari 2024 telah terukir sejarah di mana Universiti Malaysia Sarawak iaitu UNIMAS telah menerima pelantikan Knight Chancellor yang baru. Beliau merupakan Knight Chancellor UNIMAS yang ketujuh sejak UNIMAS ditubuhkan pada tahun 1992. Setelah lebih kurang satu dekad, yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim menjawat jawatan sebagai Knight Chancellor, kini tanggungjawab yang besar itu telah diamanahkan kepada seorang pakar perubatan dalam bidang ortopedik yang disegani di Sarawak. Beliau juga amat berpengalaman luas dalam pengurusan universiti. Baiklah, bersama-sama dengan saya ketika ini ialah Knight Chancellor yang baru, yang berbahagia Profesor Dr. Hatta. Saya mewakili seluruh warga kampus dan para pelajar ingin mengucapkan jutaan tahniah kepada Prof atas pelantikan sebagai Knight Chancellor yang ketujuh. Tahniah Prof. Okey, Prof, sebelum saya meneruskan investigate ini, saya ingin bertanyakan dengan Prof lah. Prof merupakan anak jati kelahiran Bumi Kenyalang yang berasal daripada kampung Semera, Sadong Jaya. Ya, yeah, betul. Semerak. Tak tahulah sebab ada yang panggil yeah. Semera. Kalau orang kampung cakap Semerak. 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 Tapi okay. Official Semera. Semera. Sebelum saya meneruskan soalan-soalan yang berikutlah, saya nak bukan saya saja, warga-warga di luar sana pun ingin mengenali lebih dekat Prof kita, Knight Chancellor kita yang baru ini. Boleh tak Prof ceritakan serba sedikit latar belakang Prof, keluarga Prof, tentang anak Prof, tentang yeah. isteri Prof? Mungkin Prof boleh ceritakan sedikitlah kepada audien dekat luar sana. Okey, terima kasih Mawa atas datang bersama pada pagi ini, dan juga kepada warga UNIMAS dan juga ating warga yang nak mengenali saya. Saya adalah ating anak watan Kampung Semera, ating Kota Semerahan dan berasal daripada Sarawak. Dilahirkan oleh dua pasangan suami isteri. Ayah saya merupakan seorang pekebun dan ibu saya adalah suri rumah sebelum masa. Yeah. So, dilahirkan anak yang ketujuh. Daripada berapa daripada orang? Daripada 10 orang adik-beradik. Daripada 10 orang adik-beradik. Ya, yeah. Anak ketujuh. Ating NC ketujuh, macam NC ketujuh secara kebetulan. Kebetulan saja kat situ. Kebetulan. Ya, sebab ating officially ating memang anak keenam. Tapi kakak saya yang sulung meninggal dunia masa dia kecil sikit. Ya, masa dia baru dalam 3-4 bulan dilahirkan. Sebenarnya anak saya anak merupakan anak yang ketujuh lah di kalangan 10 adik-beradik. So, ayah saya seorang pekebun. So, dia cakap dengan saya, kalau nak jadilah cikgu ataupun doktor. So, alhamdulillah sekarang dapat tinggal doa atas doa ayah saya, saya dapatlah tinggal jadi doktor dan juga jadi pensyarah. Bukan sahaja ni cikgu. Dan arwah ibu saya, dia pernah berpesan kepada saya lah. Kalau cari isteri, cari yang sederhana dan juga kalau dapat anak yatim, anak yatim lah. Dia cakap sekurang-kurangnya, dapatlah program lah anak yatim kan. So, bukannya kriteria tapi itulah pesanan ibunda saya. Tahun lepas merupakan tahun yang sedih bagi saya dan keluarga lah. Di mana ayahanda saya dan juga ibunda saya pergi menduli kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kita redalah ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Adik-beradik saya semuanya bekerja kecuali yang sulung sekali lah. Dia bekerja sendiri jadi kedai di Kampung Semera. Dan yang lainnya alhamdulillah semua dah bekerja dan dah berumah tangga lah. Semua berlainan bidang. Berlainan bidang. Berlainan bidang. Saya seorang yang perubatan.
dalam ada seorang ating juru teknik perubatan juga. Uh-huh. Kebanyakannya ating guru dan juga pegawai pertanian. Ating sebab latar belakang kita pertanian. So, okey. Anak ada berapa, Prof? Anak empat. Ada empat. Tiga orang lelaki dan seorang perempuan. Tiga orang lelaki dan seorang yang perempuan. Yang tiga orang tu semua belajar di UNIMAS. The best university in the planet. Yeah. Di UNIMAS. Di UNIMAS. Di fakulti yang sama ataupun fakulti yang berbeza. I think satu fakulti seni gunaan dan kreatif. Fakulti seni gunaan dan kreatif. Music. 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 Okay. Seorang lagi di fakulti sains konektif dan penggunaan manusia. Mm-hmm. Dalam bidang psikologi. Okay. Seorang lagi di fakulti ekonomi dan perniagaan dalam bidang ekon. Semuanya berbeza-beza bidang. Dia punya asrat, dia tak nak follow the mother and also the father. Pernah juga bawa dia orang ke hospital. Tapi so, semua dia cakap this is not their career. Tapi tidak so, dapat kita inilah. Tidak dapat ya, meneruskan apa orang cakap bapa dia punya kepakaran tapi tak itu. Apa. Tapi saya mungkin, banyak anak murid ya insyaallah. Tapi mungkin doktor. Kepakaran dalam bidang muzik akan betul. Datang insyaallah kan siapa tahu satu hari nanti. Ya. Jadi itu latar belakang tentang keluarga profesor. Jadi boleh tak profesor ceritakan sedikit mungkin di luar sana juga tidak tahu di manakah bermulanya pendidikan awal profesor mungkin dekat Melaka ke kan ataupun mungkin dekat Kuching ataupun dekat tempat asal profesor daripada peringkat sekolah rendah sehingga ke pengajian tinggi. Ya, yeah. So saya mula bersekolah di sekolah bangsaan Haji Kelali Semura di Kampung Semura. Kampus. Dan seterusnya ke sekolah menengah Sadong Hilir, kebangsaan Sadong Hilir di Kampung Semura juga. Saya merupakan batch yang pertama lah di sekolah SMK Sadong Hilir, di mana seperti yang sedia maklum, apabila permulaan persekolahan semua kita pinjam. Bangunan di bangunan sekolah. Bangunan pinjam, peralatan pinjam. Di sekolah kebangsaan Haji Kelali. Hmm. Masa tu kita batch pertama memang kurang lah. Bukan kurang dari segi sumber dan juga cikgu masa tu. Semua kurang. Masa kurang sebab batch pertama. Alhamdulillah walaupun batch pertama kekurangan, kita berjaya lah. Mungkin sebab didikan cikgu-cikgu di peringkat sekolah rendah dan juga sekolah menengah, kita jadi insan seperti sekarang lah. InsyaAllah. Dapat melahirkan seorang naib chancellor university dan merupakan pakar perubatan juga. Seterusnya saya melanjutkan pengajaran saya di sekolah menengah kebangsaan Tun Abang Haji Openg. Sekolah menengah. Oh, dekat selalu, Kuching. Dekat Kuching. Uh-huh. So, selalu orang cakap sekolah Openg lah. Sekolah Openg, ya betul. So, saya tahu tu. Saya juga merupakan batch pertama juga. Pun batch pertama. Dalam aliran sains. Aliran sains. Seperti I think sedia maklum aliran sains. Banyak memerlukan makmal semua. I think bagi kita yang batch pertama tu sedikit sebanyak I think sebab semangat cikgu yang mengajar tu. Jadi maknanya Prof dapat lihat kesedaran minat Prof tu dalam bidang perubatan bermula daripada peringkat sekolah menengah. Betul, ya. Sekolah rendah dah tak nampak lagi lah masa sekolah tu. Sekolah rendah dah, ada dah. Oh, dah, ada dah, ada dah rasa nak jadi doktor. Ya. Uh-huh. Apabila guru besar, still remember cikgu, cikgu Mahidi. So, dia tanyalah seorang-seorang kita di sekolah. Nak jadi apa, cita-cita. Masa kan, sekolah rendah masa sekolah. So, masa itulah cita-cita jadi doktor. Apabila jadi doktor, cakap, dia kena banyak baca buku berkenaan doktor. So, dari situlah minat tu terus sehingga ke sekolah menengah di sekolah kebangsaan Tun Abang Haji Openg. Uh-huh.
dengan kekurangan I think makmal, kita dapatlah I think kerjasama dengan pelajar dan juga cikgu yang agak bersemangat. Ketika itu ada aliran sains juga lah dekat sekolah. Kita yang pertama, ya, batch pertama. I think selalunya batch lawanan ni banyak kekurangan. Memang betul. Betul. Peralatan semua tak cukup kan. Tapi semangat cikgu dengan I think rakan-rakan tu yang saya I think sampai sekarang I think masih ingat. Apabila kita buat pameran sains. Boleh saya tahu tahun bila tu Prof? 1985 85, okey. Saya dah lahir ke time tu. Okey, masa tu memang kekurangan tapi kita semangat. Ada yang nak buat tating skeleton. Dia rebus tating apa tu ayam. I still remember one of my friend. Lepas tu dia cantumkan semua tulang-tulang tu. Tapi masa saya sebab saya minat perubatan, saya dengan seorang kawan tu melihat tating pokok yang boleh merecatkan perkembangan apa tu kulat. Jadi minat ke bidang-bidang kepakaran ataupun bidang perubatan ketika itu telah mulai tumbuh. Betul, telah betul. Mulai membuak-buak kan. Ya, ya, ya. Jadi menjadikan ia membara sehingga bersemangat untuk melanjutkan pengajian ke peringkat pengajian tertinggi dalam bidang perubatan. Betul. Jadi selain daripada itu, saya nak luar topik sikit boleh? Tak, boleh, boleh, boleh. Saya dengarlah Prof ni pakar masak. Aduh. Boleh saya tahu tak mana Prof dapat ni, masak apa? Ni. Saya dengar-dengarlah Prof ni pakar masak. Saya boleh masak telur goreng pandai. Okay. So, memang I think saya belajar daripada arwah ibu saya dan juga daripada YouTube lah. I think sekarang ni senang sikit nak masak. Terutamanya masa PKP dulu tak ada cara lain kan. Kita tak boleh pergi restoran. Masa kena masak lah. I think belajar daripada YouTube. So dapat belajar macam mana nak masak kambing nasi mandi. Ayam memang anak-anak saya sukalah. Nampak penggunaan suka media sosial, teknologi terkini pun boleh membantu seorang pakar perubatan menjadi tukang masak yang hebat. Jadi Prof, soalan yang sebelum kita melanjutkan ke segmen yang terakhirlah, Prof merupakan seorang yang bertenaga, seorang yang sentiasa cergas ya Prof ya. Apakah amalan mungkin Prof ada terlibat dengan sukan-sukan aktiviti lasak ke mungkin? Okay. Boleh Prof kongsikan bersama? Okey, mungkin masa muda saya minat sukan volleyball. Dan juga bola sepak lah. Masa muda-muda. Apabila berusaha umur 50 tahun ni, sendi-sendi semua dah longgar, semua dah haus kan. Kita kena pilih sukan-sukan tentulah. Contohnya apabila berumur lebih daripada 50 tahun, saya dah tukar dah daripada yang lasak kepada yang ringan. Orthopedic surgeon kita tahulah ada impact kepada sendi kita dengan sukan-sukan yang bersesuaian. Saya suka swimming. Okay. Second one, cycling. Cycling yang statik lah. Oh, okay. Saya ingat yang panjat-panjat bukit. Dan juga I think brief walk. I think insyaAllah kalau kita selalu buat, insyaAllah kesihatan kita dekat tahap yang optimum lah. Betul. Sekurang-kurangnya 20 minit, 3 kali seminggu. Yang itu betul. Yang jadi. Dengan menggalas amanah dan tanggungjawab yang besar, Prof pasti akan menjaga kesihatan yang lebih bagus lah. Prof, Dr. Ahmad Nata merupakan seorang pakar perubatan dalam bidang ortopedik, iaitu pakar sistem otot rangka ya Prof. Dan beliau juga merupakan seorang pensyarah dalam bidang perubatan di Unimas. Selain daripada memiliki kepakaran yang luas dalam bidang pembedahan ortopedik, beliau amat disegani di Sarawak. Jadi soalannya Prof, bagaimana pengalaman Prof sebagai pakar perubatan ortopedik di Sarawak telah membantu Prof melihat dunia pendidikan? Adakah terdapat insight ataupun wawasan yang membuka hati Prof tentang pendidikan tinggi melalui latar belakang profesional Prof itu sendiri? Okey, terima kasih Mama. Seperti yang saya maklum, menjadi seorang pakar ni dia dari peringkat awal di mana dia di pegawai perubatan, training as specialist di universiti ataupun di luar negara. Selepas saya habis degree di UKM, seterusnya saya buat housemanship. Masa dulu hanya satu tahun saja
So lepas satu tahun, lepas tu dia akan diberi pengalaman ke bidang-bidang yang lain, bukan yang utama saja. Yang satu tahun tu utama surgery, medicine, perubatan dan juga pediatrik dan ONG. Empat bidang ni yang penting, bidang kena dilalui. Bidang perubatan yang penting memang kena lalui. Kena lalui. Lepas tu dihantar ke district hospital Sebetung, di antara Seratok dan Seri Aman. Dua tahun di situ. Di situ, ya. Di situ masa saya buat perkhidmatan sebagai pegawai perubatan hanya dua orang saja. Hanya dua orang sahaja. Untuk menjaga lebih kurang 80,000 penduduk di kawasan tersebut. Imagine dua orang doktor saja. Dua orang doktor sahaja, ya. Buka so, sampai malam lah kalau macam tu. Seorang cuti, you seorang lah jaga dekat hospital sampai tu. Sampai pagi. Ya, banyak ting pengalaman, ting dan juga pengajaran lah. Ya, berada betul. Di tempat ni dengan kadar doktor yang kurang dan sedikit sebanyak dia menyebabkan keyakinan diri itu tinggi. Ya, betul. Sebab dia boleh menyelesaikan masalah-masalah yang kritikal tanpa ada your senior yang berada di hospital tersebut. Secara walaupun langsung. Secara langsung kita buat rujukan kepada hospital umum, tapi kebanyakan kita kena buat sendiri kat situ. Secara tak langsung daya pemikiran kreatif pun timbul kan, selain daripada kita berfikiran yang mengikut sentiasa general lah orang cakap kan, automatik kalau benda-benda macam ni dua orang doktor saja menjaga seramai berapa orang penduduk tadi? 60,000 lah dua orang doktor saja selama 2 tahun. Malam lepas tu saya menyambung itu pun saya delay 6 bulan. Oh. I think disebabkan oleh tak dapat pelepasan untuk pergi ke UKM untuk study sebab keadaan masa tu ada critical di mana pesakit Koksaki berlaku pada masa tersebut. Saya delay dalam 6 bulan untuk program kebakaran di UKM. Terima kasih banyak-banyak Prof. Kita berehat sebentar dan kita akan sambung sekali lagi ketika selepas ini.